Jabatan Alam Sekitar JAS diminta memberi laporan pemantauan operasi kilang kitar semula sisa plastik dalam tempoh 6 bulan sekali kepada Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan. Menterinya Zuraida Kamarudin berkata langkah itu penting untuk memastikan kilang berkenaan beroperasi mengikut prosedur operasi standard SOP ditetapkan Kementerian sekaligus bertepatan dengan persekitaran alam sekitar. Laporan berkenaan juga akan memudahkan Kementerian memantau operasi kilang yang terlibat dengan lebih berkesan. Dua kali setahun, dalam 6 bulan jadi okey. Saya rasa 6 bulan sekali lebih okey. Dan laporan tu harus berikan kepada KKKT, kepada JPSPN. Because selama ni memang tak dapat laporan untuk monitoring, tak dapat. So jadi kita nak kena tengok. So jadi saya nak maklumat tambahan juga lagi. Kalau di Australia, bila dia export resin ni, syarikat tu dia buat apa? Daripada resin tu dia buat apa? So kalau Australia tadi kata tan, dia buat apa tadi? Corrugated pipe. Okay. Kalau di India, dia buat kabel punya coating. Kabel coating. Kalau di China, dia buat pipes. Zuraida ditemui media selepas melawat kilang GC Plastik Industri Serian Berhad dan kilang Plastik Cycle Industries di Kulim, Kedah. Beliau juga meminta pengusaha kilang menyatakan maklumat tambahan berhubung pengimport mereka sebagai rujukan untuk Kementerian mengenal pasti produk yang boleh diberi sokongan sekaligus dapat meningkatkan hasil pendapatan negara.